Saya mulakan juga dengan ucapan setinggi-tinggi tahniah kepada semua pelatih yang telah berjaya menamatkan latihan. Anda telah menempuh fasa penting dalam hidup, bukan sekadar latihan fizikal dan mental, tetapi sebagai pembentukan jati diri seorang anggota penguatkuasa Maritim Malaysia. Ada 4 perkataan yang saya nampak, antaranya amanah, profesional, mapan dan mesra.